Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello Malaysia. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Sunrise Media. Terima kasih. Adakah Kerajaan Anwar akan pertingkat usaha tangkap Jolo? Dua wartawan yang mendedahkan jejak penyelewengan wang Wan MDB melibatkan Najib Razak berkata, kebimbangan strategik Malaysia mungkin mendahului keadilan. Dua wartawan yang bertanggung jawab mendedahkan jejak penyelewengan wang Wan MDB melibatkan bekas Perdana Menteri yang kini dipenjara Najib Razak mempersoal sama ada kerajaan baru yang diketuai Anwar Ibrahim akan meningkatkan usaha dalam mengesan dan menangkap Lo Tek Jo, suspek yang dipercayai mendalangi skandal berbilion dolar itu. Tom Wright dan Bradley Hope merupakan pengarang buku Billion Dollar Whale yang diperincikan bagaimana bilion ringgit dari 1MDB dimasukkan ke dalam akaun bank pribadi Najib menerusi Asia Wall Street Journal, menyatakan kebimbangan sekiranya kerajaan Malaysia akan mengutamakan hubungannya dengan China berbanding usaha memburu Lo atau lebih dikenali sebagai Joe Lo. Kemunculan siri baru dalam talian mengenai warga Malaysia dalam buruan itu, mereka berkata Lo masih tidak dapat ditangkap selepas lebih 4 tahun kerajaan Najib tumbang pada 2018. Bagaimanapun, kedua-dua mereka menyuarakan keyakinan bahwa Malaysia akan secara aktif mencari Lo di bawah kerajaan baru. Namun terdapat halangan besar bagaimanakah Malaysia akan kendalikan rundingan ini dengan China, negara berpengaruh di rantau itu. Akhirnya kebimbangan strategi Malaysia akan mendahului keadilan dalam kes ini, kata Hope. Apa yang dibangkitkan oleh mereka dilatari isu kerjasama politik rapuh yang dipimpin Anwar Ibrahim dalam kerajaan di mana beliau bergantung kepada sokongan UMNO yang dikepalai sekutu-sekutu rapat Najib dan Ahmad Zahid Hamidi, Presiden UMNO yang secara kontroversi dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri walaupun berdepan pelbagai tuduhan rasuah. Sebelum ini, Hope dan Wright mendedahkan Lo mungkin berada di China, di mana mereka berkongsi gambar ahli perniagaan dalam buruan itu di Shanghai Disneyland. Mereka mendakwa Lo lari ke China atas arahan Najib, di mana beliau menjalinkan hubungan rapat dengan parti pimpinan komunis China. Hope berkata Lo membuat rancangan untuk menyelamatkan Najib daripada lepas skandal 1MDB menjadi tajuk berita di seluruh dunia. Sebagai pertukaran, Najib pada dasarnya akan mengabaikan kedaulatan negara kepada China. China akan mendapat banyak wang dalam proses itu karena Malaysia akan bersetuju untuk membayar lebih untuk belian aset. Sebagaimana daripada langkah yang dibuat itu boleh digunakan untuk menyelamatkan Najib dan selebihnya akan memberi keuntungan untuk syarikat China. Bekas Perdana Menteri itu kini menjalani hukuman penjara 12 tahun atas sabitan menyeleweng puluhan juta dana SRC International. Sementara itu, Wright berkata beliau memiliki minit mesyuarat antara pegawai Lo dan China memperincikan bagaimana Lo dan China mendapat keuntungan daripada wang disediakan untuk projek laluan rel Pantai Timur. Beliau berkata ini menjadi punca mengapa Lo masih dapat berjalan bebas walaupun dikendaki di beberapa negara termasuk Singapura dan AS. Kedua-dua wartawan Amerika itu berkata China tidak akan melepaskan Lo karena beliau boleh mendedahkan butiran mengenai inisiatif jalur dan memberi laluan kepada negara membangun yang lain. BRI adalah usaha China untuk membangunkan projek infrastruktur merangkumi Asia Tenggara, Asia Tengah dan Afrika. BRI adalah pelabur terbesar di negara pembangun. Jika negara-negara itu tahu wujud perjanjian tersembunyi, mereka enggan menerima perjanjian itu karena mereka takut akan kehilangan kedaulatan negara seperti Malaysia yang hampir menjadi negara boneka kepada China, kata Hope. Namun Hope berkata China dan Malaysia boleh mendapat manfaat daripada ekstradisi Lo. China mempunyai banyak keuntungan karena mereka boleh memulihkan kepercayaan dan Malaysia akan mendapat lebih banyak faedah karena mereka boleh menutup kes itu dan mereka boleh mendapatkan semula wang lebih banyak, katanya. Sehingga Januari tahun ini, kerajaan Malaysia berkata pemerolehan semula dana 1MDB sudah mencecah RM19.14 bilion.